beberapa hari yang lepas seperti tuan-tuan dan puan-puan sedia tahu dan sedia maklum iaitu pada 1 hari bulan 5 1 Mei 2025 uh, anak gom saya Datuk Sri Muhammad Ali telah tampil ke hadapan dan buat laporan polis di IPD Dangwangi. Kemudiannya Kes ini telah diambil alih siasatan oleh unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman kerana ianya mempunyai watak-watak dan personaliti-personaliti penting yang perlu disiasat. Beberapa hari selepas 1 hari 5 tersebut, kita masih lagi tidak melihat apa-apa pergerakan secara rasmi oleh yang dinamakan dalam laporan polis itu untuk tampil membuat laporan polis mereka sendiri. Sebaliknya, personaliti-personaliti yang terlibat yang dinamakan dengan jelas di dalam laporan polis tersebut hanya membuat penafian dan ataupun tidak melakukan sebarang perkara. Kita boleh sahkan pada tanggal 4 hari bulan 5 iaitu 3 hari selepas Datuk Seri Muhammad Ali buat laporan pada tanggal 4 hari bulan Mei 2025 jam lebih kurang 11.36 malam salah seorang saksi yang boleh mengesahkan siapa yang bercakap salah seorang saksi yang boleh mengesahkan perkara ini telah tampil untuk membuat laporan polis berkenaan perkara ini selepas itu seorang lagi saksi pada 5 hari bulan Mei 2025 jam 001 pagi iaitu 12.01 awal pagi telah juga tampil untuk membuat laporan polis Tuan-tuan dan puan-puan kita berada di sebuah zaman dalam negara ini yang mana orang boleh dalam perjalanan ke pejabat-pejabat penguasaan -pejabat hilang kita berada dalam satu zaman di mana pemberi maklumat kalau dia beri maklumat dia bekal maklumat dia pula dituduh tuan-tuan dan puan-puan kita berada dalam satu zaman di mana agak sukar untuk kita kehadapan secara terbuka tanpa menjadi buka kata tutup kata mangsa kepada pihak-pihak yang mungkin akan dan mahu melakukan apa sahaja yang memudaratkan terutamanya kepada mereka-mereka yang ingin tampil membuat laporan dan sebagainya kedua-dua saksi tersebut telah pun secara rela hati membuat laporan polis dan yang ini yang penting pada masa yang sama memohon perlindungan di bawah Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010 Akta 711 secara jelas kedua-dua saksi ini telah pun mengesahkan permohonan mereka di dalam kedua-dua laporan polis tersebut dan, dan mereka memohon untuk mendapat perlindungan di bawah akta tersebut. Section 7, Section 9 dan Section 11 akta tersebut agak jelas di mana sekiranya mana-mana individu yang menjadi pemberi maklumat memberi maklumat yang dikatakan sulit dan yang boleh membawa kemudiannya selepas siasatan apa-apa tindakan tata tertib jenayah dan sebagainya kalau ada permohonan dibuat untuk mendapat perlindungan sebagai pemberi maklumat witness protection program tersebut maka pihak yang menerima pemakluman tersebut dalam kes ini pihak PDRM sendiri mestilah memberikan keselamatan perlindungan dan sebagainya maka kita boleh sahkan setakat ini Kedua-dua saksi tersebut memang ada. Setakat ini kedua-dua saksi tersebut memang wujud dan setakat ini kedua-dua saksi tersebut telah pun membuat laporan polis mereka masing-masing seperti mana saya nyatakan pada 4 Mei 2025 jam 11:36 malam dan juga pada 5 hari bulan 5. 2025 jam 12.01 pagi dan di dalam kedua-dua laporan ini kedua-dua saksi tersebut seperti mana saya nyatakan tadi telah pun memohon kekebalan perlindungan keselamatan di bawah akta perlindungan pemberi maklumat 2010 jauh lebih penting daripada itu tuan-tuan dan puan-puan kepada sesiapa yang mendengar di dalam laporan polis ini, permohonan itu telah dibuat untuk pohon perlindungan secara terbuka dan pihak polis telah pun mempunyai pengetahuan siapakah mereka ini, di manakah mereka berada dan bahan-bahan yang mereka akan dan telah pun bekalkan sebagai sandaran mereka mengenai laporan yang dibuat oleh mereka pada kedua-dua tarikh tersebut intipatinya adalah kedua-dua laporan ini selain daripada mengesahkan apa-apa yang telah diutarakan dan ditampilkan dalam laporan tersebut oleh Dato' Sri Muhammad Ali itulah bukti bahawa ianya ada kedua pada tarikh yang lepas Dato' Sri Muhammad Ali telah pun melontarkan cabaran kalau itu bukan suara milik personality atau individu tersebut maka buatlah laporan sehingga hari ini tidak ada laporan sebaliknya apa yang berlaku adalah sekarang di hadapan pegawai penyiasat mana kes ini telah diambil alih oleh unit siasatan jenayah terkelas di Bukit Aman ada tiga laporan polis berkait satu antara yang lain yang mengesahkan bahawa perlu ada siasatan secara terbuka perlu ada siasatan tanpa memilih bulu perlu ada siasatan yang mana tidak boleh tidak orang-orang yang dinamakan dalam laporan polis tersebut mestilah disiasat dirakam percakapan. Setakat ini kita boleh sahkan kedua-dua saksi tersebut telah pun dirakam percakapan separa mungkin akan dipanggil lagi untuk siasatan lanjut tetapi kita serahkan kepada budi bicara pihak PDRM untuk buat dua perkara penting pertama mengesahkan perlindungan yang diminta tersebut yang ini penting kenapa ia penting kerana seperti mana dinyatakan daripada minggu lepas sehingga hari ini terlalu banyak insiden-insiden yang berlaku di dalam negara kita yang mana kita risau kita rasa ralat kita rasa takut pun ada berkaitan dengan pihak-pihak yang ingin kehadapan ingin jadi whistleblower ingin jadi pemberi maklumat tetapi diperlakukan dengan pelbagai isu sampai tahap boleh tukar nombor plate sampai tahap grab driver disuruh tekan complete journey sampai tahap Grab driver disuruh berhenti kereta di palang di hadapan bangunan kerajaan sendiri. So ini semua adalah kerisauan-kerisauan yang sejati dan betul yang dirisaukan oleh dua saksi ini dan keduanya yang pihak polis kena buat yang kita dah pohon daripada minggu lepas mestilah melakukan siasatan secara adil dan secara terbuka, jauh lebih penting lagi kerana ia melibatkan isu-isu rasuah, integriti, mungkin salah guna kuasa dan sebagainya.